Run, don't talk, please. Be professional. Fuck you, dinosaur! Hey. Hey. Allow me. Yeah, move close. Hey, no, no. Oh no, I don't like this. Yeah, yeah, yeah. Ah. Oh, another one. Hello. Nice. Hello. Hello. Ah, kucing, serius ah. Kucing mana? Plushie, kucing plushie. Ah. Hey! Guys, we need to get out! Wah! Glock. Oh shhh. Keluar! No, no, sini. Keluar! Ada just keluar! Gaku. Mana tahu dia kat mana? Aduh! Mana? Tempo! Mana? Cakap lagi! Oh, buka pendemon kat atas tu! Ke atas! You fucking dead! Apa? Depan ni ke? Cuba kita turun ni. Eh, Mantis! Depan tu Mantis! Ah!